Mekanisme penyesuaian subsidi diesel di bawah siliaan KBDN, iaitu sistem kawalan diesel bersubsidi atau SKDS khusus untuk sektor pengangkutan dan logistik. SKDS 1 untuk pengangkutan awam darat termasuklah bas sekolah, bas BMT, bas ekspres, ambulans, bomba, van jenazah. SKDS 2 untuk pengangkutan logistik terutamanya bagi barangan keperluan harian. Di bawah SKDS 2, penyasaran subsidi juga diluaskan kepada 23 jenis kenderaan diesel termasuk kenderaan yang mengangkut hasil pertanian, buah-buahan dan sayur-sayuran. Jenis kenderaan ini diberikan fleet card untuk mendapat diesel bersubsidi. Kementerian Kewangan telah membuka permohonan bantuan subsidi tunai di bawah inisiatif Budi Madani bagi langkah untuk memastikan peruntukan subsidi disasarkan kepada golongan yang layak dan mengurangkan beban golongan yang memerlukan.